Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada pendengar setiap podcast Dari Guru Suara Inspirasi. Untuk penonton semua, hari ini kita bersiaran di Skylight Studio SKKM Lapangan Terbang dan dibawa khas oleh Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Muda. Hari ini kita akan membincangkan satu lagi topik penting iaitu pentaksiran bilik darjah atau lebih dikenali dengan PBD. Bersama dengan saya ialah Cikgu Nur Hafiza binti Musa iaitu penyelaras PBD SKKM Lapangan Terbang. Apa khabar Cikgu Hafiza? Alhamdulillah, terima kasih kerana menjemput saya untuk berkongsi sedikit, -sedikit tentang PBD pada hari ini. Baiklah, tanpa membuang masa, kita teruskan kepada soalan yang pertama. Bolehkah Cikgu Hafiza terangkan secara ringkas apakah yang dimaksudkan dengan pentaksiran bilik darjah? Okey, uh, pentaksiran bilik darjah PBD adalah satu proses berterusan yang dijalankan oleh guru semasa PDP ataupun pengajaran dan pembelajaran dan ia bertujuan untuk mengenal pasti tahap penguasaan murid ataupun TP dalam sesuatu mata pelajaran ya. Uh, melalui PBD uh, guru bukan sahaja menilai apa yang murid ketahui tapi apa yang murid faham dan apa yang boleh murid lakukan hmm. okey uh, ia juga menekankan kepada pembelajaran bermakna dan bukannya peperiksaan semata-mata okey menarik sekali Okay, baiklah seterusnya apakah perbezaan utama di antara pentaksiran bilik darjah dan juga peperiksaan tradisional okey beza uh, bezanya sangat ketara kerana dalam sistem peperiksaan yang lama ataupun tradisional dulu hmm. uh, penilaian dibuat pada hujung tahun hmm. di mana dia berdasarkan markah semata-mata hmm. tapi dengan PBD penilaian ini dijalankan secara berterusan hmm. okey di mana uh, semasa murid belajar akan ada penilaian dalam buat tugasan, aktiviti berkumpulan ataupun projek-projek tertentu. Hmm. Okey. Dan PBD pula aa, lebih menilai kepada perkembangan dan aa, kemenjadian murid secara holistik termasuk aa, aspek pengetahuan, aa, kemahiran dan juga nilai. Hmm. Baiklah cikgu. Dalam guru melaksanakan pentaksiran bilik darjah ini, bagaimana guru menjalankan PBD dan apakah yang dimaksudkan dengan pertimbangan profesional seorang guru? Okey, uh, untuk PBD, guru akan menjalankan uh, PBD merujuk kepada standard prestasi yang telah ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia ya, atau KPM di mana terdapat enam tahap penguasaan murid iaitu bermula daripada TP1 yang kita tahu kan TP2 hmm. sampai TP6. TP1 di mana murid belum boleh menguasai manakala TP6 tu yang paling tinggi aa, yang menguasai dengan cemerlang lah ya. Kemudian setiap tahap aa, menggambarkan keupayaan murid dalam sesuatu kemahiran ataupun objektif dalam pembelajaran. Okey, guru akan menilai murid berkenaan melalui aa, pelbagai kaedah. Contoh seperti aa, pemerhatian, okay. Okey, lisan, uh, penulisan ataupun projek. Okey, berbalik kepada pertimbangan profesionalisme guru tu, uh, ia bermaksud kepada keputusan ataupun penilaian yang dibuat oleh guru. Okey, berdasarkan pengetahuan, okey, pengalaman, kemahiran dan profesionalisme gurulah. Okey, antara ciri-ciri pertimbangan profesionalisme uh, profesional guru adalah ada lima. Okey, yang pertama. Adil. Hmm. Okay, guru tu perlu ada adil dalam menilai semua murid. Okay, berdasarkan bukti pembelajaran dan bukannya perbandingan Bukan antara perbandingan, murid. Ya. Nah, yang kedua objektif. Objektif itu adalah berasaskan uh, pemerhatian, tugasan dan hasil kerja murid. Hmm. Okay, yang ketiga konsisten. Konsisten. Ia ya, uh, sejajar dengan standard prestasi yang telah ditetapkan oleh KPM lah. Kemudian yang paling-paling penting yang saya tekankan kepada rakan guru saya ialah Beretika hmm. ha, Beretika ni sangat penting bagi pertimbangan profesen guru sebab Kita nak guru-guru tidak dipengaruhi oleh emosi ketika memberikan TP pada murid hmm. Dan uh, hubungan peribadi serta dia hmm. tidak buat tanggapan awal pada murid hmm. Ada setengah guru dia tengok budak macam tu dia kata dia dah boleh TP ha, Itu kena beretika lah dalam memberi TP okay, Yang terakhir tak sekali semu. Ya, yang, yang terakhir sekali adalah berpandukan bukti. bukti. Okay, evidence berbukti. lah. Ya, evidence. Ha. Di mana keputusan dibuat berdasarkan apa yang telah murid lakukan hmm. dan hasilkan dalam uh, proses pembelajaran. Itu. Hmm. Ha. Maksudnya kita tidak boleh membuat perbandingan ya. di antara murid dengan satu ya. murid yang lain. Ya. Kan? Okay. Ha. Baiklah. Okey, seterusnya cikgu. Ya. Dalam melaksanakan uh, PBD ini pentaksiran bilik darjah, apakah cabaran utama semasa melaksanakan PBD ini? Okey, untuk guru antara cabaran yang paling utama adalah masa dan juga beban kerja. Hmm. seperti kita tahu kerana PBD ni dia adalah pentaksiran secara berterusan dan dia memerlukan rekod, ya. Hmm. Selalu kita fahamlah guru-guru sibuk dengan tugasan-tugasan ataupun kadang-kadang program-program, kadang-kadang pembelajaran tu terbantut ha jadi itulah masa dan juga beban guru itulah selain itu untuk memastikan keseragaman antara guru semasa memberikan TP ha, guru-guru perlulah sentiasa berkolaborasi lah dengan rakan-rakan guru untuk menentukan TP setiap murid itulah ha kan kemudian saya rasa dengan latihan yang telah ada yang telah pelbagai yang telah KPM buat untuk semua kan hmm. saya rasa penggunaan antaranya penggunaan platform digital seperti KBAT 421 juga boleh Membantu guru untuk uh, menjadi semakin cekap menguruskan PBD. menguruskan PBD. Ya. Uh, itulah antara cabaran-cabarannya, ya. Cikgu kan. Ya. Okay, cikgu baiklah. Soalan seterusnya, Cikgu sebagai penyelaras PBD, bagaimana Cikgu memastikan pelaksanaan PBD ini dijalankan uh, di sekolah dengan cara yang adil kepada semua murid. Okey. Uh, di SKK dan lapangan terbang kami memastikan setiap guru hmm. memahami dokumen standard hmm. serta panduan pelaksanaan yang telah diberikan. Hmm. Selain itu kita akan adakan mesyuarat panitia, kita akan adakan dialog prestasi bersama guru dan juga apa, apa ni pembugaran yang telah dibuatkan hmm. serta setiap uh, setiap, dua kali setahun kita akan beri pelaporan PBD kepada waris. Hmm. Nah, jadi bila kita libatkan ibu bapa dalam pelaporan PBD, dengan cara itu murid dapat tahu tahap penguasaan mereka dan hmm. ibu bapa atau pewaris dapat membantu mereka hmm. berada di rumah, lah, semasa hmm. berada di rumah. Hmm. Baiklah cikgu. Akhir sekali cikgu, apakah harapan cikgu sebagai penyelaras PBD pelaksanaan PBD pada masa hadapan? Okay, hmm. saya berharap agar semua guru murid dan ibu bapa dapat memahami PBD bahawa PBD bukan sekadar pentaksiran sekadar penilaian biasa tapi ia adalah satu alat yang membantu murid untuk belajar dengan lebih baik. Okay, dalam PBD kita melahirkan murid yang bukan sahaja cemerlang dari segi akademik tapi juga berkemahiran, berfikiran kritikal serta ada apa akhlak Uh, berakhlak mulialah lah. Ha, itu saja. Okay. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada Cikgu Nur Hafiza binti Musa Selaku penyelaras PBD SK Camp Lapangan Terbang Semoga perkongsian sebentar tadi dapat memberi manfaat kepada kita semua Betul lah apa kata orang, pentaksiran bilik darjah ini memacu keberhasilan murid Akhir sekali, semoga pelaksanaan PBD ini menjadi wahana bagi melahirkan murid-murid yang bukan sahaja cermelang dari segi akademik tapi dapat melahirkan murid yang berakhlak mulia, berbudi perketi, mempunyai jati diri yang kuat bagi menghadapi cabaran yang lebih mencabar. Sekian dari daripada kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.